Okay guys, welcome back to my channel guys. Okay, sekarang kita tengok keadaan airport Sarawak guys. Kuching. Keadaan airport Kuching Sarawak. Untuk 11 hari bulan 2 2022 guys. Okay, macam ni lah sedikit sebanyak. Okay, ni gate nombor 1 dia guys. Gate nombor 1 ni mungkin orang belum guna lagi. Terus keadaan airport Kuching Sarawak guys. Tiga orang masuk. Itu ruang atas deh guys. Oke, ini gate nomor 4. Itu dekat ujung sana guys. Okay, yang 6, 7, 8, 9 ni semua emas guys. Sampai situ. Ini ketibaan orang baru sampai dari KL. Thank you.
Thank you.